Bacok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. soalan daripada Bacok minta Perdana Menteri menyatakan pendirian kerajaan terhadap kehadiran pendakwa terkenal Dr Zakir Naik ke negara kita. Apakah pendirian kerajaan Malaysia terhadap bantahan kumpulan aktivis liberal tertentu dan lain-lain atas kehadiran Dr Zakir Naik? Tidakkah ini telah menceroboh hak dan tidak menghormati perkara tiga kurungan satu perlembagaan negara yang meletakkan Islam sebagai agama rasmi, apakah pihak kerajaan bercadang untuk mengambil tindakan ke atas kumpulan ini yang sebenarnya telah mencetuskan ketegangan kaum yang boleh membawa kepada konfrontasi antara agama? Ya, yes, saya jemput yang berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Tuan dan Pertua, Selaras dengan perkara tiga kurungan satu Perlembagaan Persekutuan, Islam adalah agama bagi persekutuan dan hal ehwal Islam adalah di bawah bidang kuasa negeri melalui butiran 1 senarai 2 senarai negeri jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan, maka semua penceramah dan juga pihak-pihak yang berkaitan terutama termasuk juga penceramah daripada luar negara perlu mendapat kebenaran daripada pihak berkuasa agama negeri dan mendapat tauliah sementara daripada pejabat mufti iaitulah pejabat mufti negeri serta pihak keselamatan sebelum sesuatu ceramah dilaksanakan para pendakwah yang hendak berdakwah di negara ini tidak dibenarkan mempromosikan perpecahan kaum dan tapisan keselamatan dilakukan kepada penceramah serta mereka yang terlibat dalam waktu yang sama kerajaan sentiasa menggalakkan penceramah yang bersesuaian dan telah dikenal pasti mengamalkan ajaran Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Sebagaimana ahli Yang Berhormat sedia maklum, Dr Zakir Naik merupakan seorang pendakwah yang terkenal dan mendapat tempat di seluruh dunia. Malah Malaysia pernah mengiktiraf Dr Zakir Naik sebagai tokoh Maal Hijrah antarabangsa 2013 berdasarkan kepada ketokohan beliau dalam keilmuan yang dimiliki. Tokoh perbandingan agama ini sangat dihormati mementingkan hujah-hujah ilmiah dan akademik serta fakta-fakta yang tepat dengan merujuk kepada sumber asli sesuatu agama dalam setiap ceramahnya. Ceramah yang dijalankan juga langsung tidak mempromosikan perpecahan dan perbalahan. Malah setiap ceramah beliau sering dihadiri oleh tokoh-tokoh dalam kalangan bukan Islam. Kerajaan daripada masa ke semasa terus melaksanakan pendekatan berhikmah dalam memberikan penerangan dan penjelasan serta melaksanakan pemantauan dan penguatkuasaan berdasarkan akta dan undang-undang yang telah sedia ada. Sehubungan itu kerajaan mengambil langkah-langkah penerangan yang sewajarnya kepada pihak-pihak yang mempersoalkan kehadiran penceramah ini kerana ianya telah melibatkan sensitiviti dalam kalangan masyarakat, berbilang kaum dalam negara ini yang boleh menimbulkan keresahan, yang boleh menjejaskan dan menggugat keharmonian beragama di dalam negara. Terima kasih. Ya sila yang baca. Terima kasih jawapan uh, daripada Menteri. Uh, soalan tambahan saya, Islam adalah agama yang uh, mempromosi perdamaian. Islam juga agama yang membawa rahmat kepada seluruh alam. Oleh kerana itu. Islam sebagai agama hujah sepatutnya diberi ruang untuk uh, di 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 diketengahkan kepada selu, semua masyarakat. Soalan saya ialah bagaimana uh, peni, pihak JAKIM sediakah ada akan menganjurkan dialog antara agama bagi menjelaskan tentang Islam ni kepada seluruh uh, umat Islam dalam negara kita. Kepada yes. semua rakyat dalam negara kita. Yes, sila ya sila Yang mak Menteri. Tuan dan Pertua, terima kasih Yang Bapak Mat Bacu uh, sebagaimana yang sehubungan dengan soalan tambahan sebentar tadi uh, suka saya menjelaskan bahawa sememangnya kalau menjawab langsung kepada soalan dialog-dialog tentang uh, pelbagai kepelbagaian agama ini sering dilaksanakan uh, bukan hanya oleh agensi-agensi agama uh, bahkan ada agensi-agensi lain yang turut bersama uh, mengambil contoh bahawa selain daripada Jakim, selain daripada Majlis Majlis Agama Jabatan Agama uh, termasuk juga daripada peringkat uh, IKIM uh, Institut Kepahaman Islam telah pun melaksanakan uh, pendekatan pendekatan dialog ini dan bahkan dialog ini disertai bersama oleh yang bukan Islam uh, termasuk daripada pihak gereja, daripada kuil, daripada biara uh, yang duduk bersama dan lazimnya kita membincangkan hal-hal yang berkaitan dengan persamaan di sudut uh, uh, Akhlaknya, budi bicaranya, termasuk dalam hal yang berkaitan dengan uh, membina masyarakat harmoni dan juga uh, yang yang ada di dalam value-value utama dan baik yang ada di dalam ajaran agama masing-masing. Dan uh, dialog-dialog ini berjalan dengan cukup baik dan berkesan dan kebanyakan kita tumpukan dialog yang seperti ini di peringkat pelajar-pelajar uh, pengajian tinggi di IPT-IPT dan juga termasuk IPTA dan juga IPTS bagi menjelaskan kepada galangan-galangan ataupun golongan-golongan generasi muda yang bakal besok mengambil alih negara yang mereka ini memahami bahawa di antara hal-hal yang berkaitan sensitiviti dan juga hal-hal yang berkaitan ke arah untuk lebih mempromosikan semangat kesepaduan dan perpaduan di dalam masyarakat. Jadi dalam arti kata yang lain boleh saya simpulkan bahawa memang usaha-usaha yang seperti ini berjalan Uh, secara harmonis dalam masyarakat bahkan kementerian kalau boleh saya sebutkan kementerian perpaduan juga telah pun menganjurkan kepelbagaian program-program yang mencantumkan peringkat-peringkat uh, uh, pimpinan agama dalam negara daripada gereja daripada masjid, daripada jabatan agama dan sebagainya untuk membincangkan ke arah membangunkan negara yang lebih harmoni. Terima kasih ya, Sila Yang Mohd Pendang Terima kasih